Assalamualaikum, selamat sejahtera. Alhamdulillah bertemu kita lagi kali ini, dari video kali ini. So, hari ini saya nak buat daging goreng, tapi daging goreng ala Korea. Okay, so Korean stir fry beef, style saya lah, ala Chef Faizal. Okay, so saya nak tunjuk barang-barang dia dulu. First kali, yang paling penting sekali ialah dia punya barang marination ni. So, ni buah pear dalam setengah biji, bawang dalam sebiji, daun bawang sikit dengan garlic. So kita kena blend sikit, nanti saya campur. Kita kena tunggu blend dulu barang ni, baru kita boleh proceed dengan langkah yang seterusnya. Okey, ni sayur-sayur yang mana yang kita nak letak nantilah, tapi ini optional. Nak goreng daging saja pun boleh, tak ada masalah. Okey, saya nak blend dulu barang-barang ni. Nah, ini dah siap dah kita punya barang yang kita dah blend tadi. Okey. So sekarang ni kita tambah lagi barang-barang lain. Ha, ni brown sugar. Ha, boleh letak dalam 2 sudu sebab dia manis-manis sikit, tapi tak apa, nanti kita akan tambah chili flake. Okey. Boleh kalau tak apa tak suka chili flake apa semua, boleh letak chili padi apa, tak kisah. Okey, saya letak chili flake sikit. Okey. Tujuan tadi saya lupa nak cerita. Tujuan saya letak buah pear tadi tu nak bagi dia lembut daging tu. Dalam masakan Korea, dia orang letak buah pear, buah kiwi, nenas pun boleh. Tapi kalau letak nenas, jangan perap terlampau lama lah. Okay? So, ini barang seterusnya. Kicap cair. Kalau bahasa Kedah, kicap cair. Masukkan kicap cair dalam 3 sudu. Okay? Kicap cair. Ini masukkan minyak masak sikit. Dalam 2 sudu. Okay. And then minyak bijan. Okay. Minyak bijan tak kena ubah banyak sangat lah. Dalam 1 sudu pun dah cukup lah. Okay. Semua dah siap barang-barang dia. Kita letakkan sikit black pepper. So kita masukkan kita punya marination tadi ni, yang kita blend tadi tu. Okey, kacau dia sampai sebati, simpan dalam peti ais lebih kurang dalam 30 ke 45 minit sebelum kita nak goreng. Okey, daging kita dah marinate lebih kurang dalam 30 ke 35 minit tadi. So sekarang saya nak start goreng lah. Dan masukkan minyak. Okey. Okey, masukkan bawang dulu. Romeh bawang bagi wangi. Veji ni ikut suka kita. No? Kalau kita ada apa-apa yang kita nak bubuh, kita bubuh. Boleh bubuh carrot, boleh bubuh fish. Okey. Semua ni terpulang dekat kita. Okey, kalau kita tengok kadang-kadang resepi Korea ni kan, dia bubuh bawang sekali dengan daging tu. Tapi saya nak tomeh bawang ni dulu. Sebab kadang-kadang bawang ni kalau terlampau mentah pun tak sedap juga. Kalau kita goreng terlampau lama pun tak sedap juga. Okey, saya suka goreng bagi dia garing sikit. Okey, so sekarang kita masukkan kita punya beef tadi tu. Dia ada basah-basah sikit apa. Nanti dia bila kita masak ni dia kering lah sikit. Okey. Daging kita dah nak kering ya. So kita goreng sampai dia kering sikit. Ingat tadi kalau benda yang saya blend tadi tu kalau terlampau banyak boleh kurangkan. Kalau tak nak basah sangatlah. Okey, saya nak tambahkan sedikit madu. Okey, dalam ni saya suka dia manis-manis madu sikit. Nanti dia akan jadi gelap sikit because of dia punya caramelization tu. Okey, so sekarang kita tomeh sikit lagi, kita goreng sikit lagi bagi dia kering. Sekarang daging kita dah jadi kalau gelap sikit because of the sugar tu kan. So kita boleh masukkan kita punya mushroom. Ni pun saya dah belen-belen hari tu tu. Kalau siapa tengok video saya tu, nampak saya pakai veggie lebih kurang je lah. Masukkan capsicum sikit. Ini pun sama, kalau tak suka tak payah buah. Okay. Kita tonek sikit lagi. So dia dah kering sikit macam ni. Okay. And then last kali kita masukkan kita punya daun bawang. Dah siap hidangan Korean beef kita.
Selamat mencuba.